Cara atasi batuk anak dengan cepat. Hai, saya Aziz dari Haziada Blogspot. So, Aziz nak share dengan anda cara atasi batuk anak dengan cepat. Okey, selalunya bila kita cakap pasal batuk ni, dia memang agak susah nak hilangkan. Dia macam sangkut-sangkut je berkahak. So, kalau anak kita yang kena, kita macam kesian sangat. Lebih-lebih lagi kalau anak yang macam sekolah ataupun babies. Kalau babies macam kalau boleh nak elakkan makan ubat. Kalau yang sekolah tu pun takut kalau makan ubat bagi sekolah mengantuk. Jadi apa yang perlu kita buat? Macam Aziz sendiri berdasarkan pengalaman sendiri, Aziz amalkan omega guard kepada anak yang mengalami masalah batuk ni supaya omega tu dia melancarkan pengaliran kahak-kahak dan yang sangkut-sangkut dekat dada anak ni, insya-Allah kahak-kahak tu dia akan turunlah ke usus dan dia tak jadi berkumpul dekat paru-paru. So kalau anda nak tahu maklumat lanjut mengenai omega guard ni, boleh hubungi Aziz di 016-352-4104. So Aziz akan ajak anda cara yang betul untuk anak anda makan omega guard ni. Sebab ada setengah budak dia tak boleh nak telan. So Aziz akan ajar anda cara ni. Okay, bye.